Kamu tahu apa yang kamu dah buat kepada bangsa aku. Kalau kamu betul Nabi, Allah akan jaga engkau. Tapi kalau kau penipu, maka kau akan kena racun aku. Ini barulah wanita tadi dimaafkan oleh Nabi Muhammad bagi hak Nabi. Dia dendam kepada baginda Rasulullah. Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurus majlis Datuk Haji Qamaruddin, kepada seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Al-Falah yang saya sayangi, dan ungkapan penghargaan kepada mereka yang memberi peluang kepada kita semua untuk bersama-sama mengimarahkan rumah Allah di hari yang penuh dengan barakah ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya membahaskan tentang peristiwa hijrah yang perlu kita ambil pengajaran daripadanya, perlu kita semua sedia maklum bahwasanya setiap penceritaan di dalam Al-Quran atau di dalam hadis, ketika Nabi bercerita dan juga Allah bercerita, hendaklah cerita itu dijadikan sebagai satu contoh dan tauladan untuk kita mengambil ibrah pada setiap cerita, agar supaya kita bila mana mendengarkan cerita itu, kita membawa sesuatu yang boleh kita lakukan, bukan hanya mendengar dan seronok mendengar cerita. Walaupun sifat semula jadi manusia itu suka dengan cerita. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Sesungguhnya terdapat pada kisah-kisah mereka, para anbiya, para rasul, para aulia, ibrah, ada pengajaran. Oleh sebab yang demikian, lebih daripada 1/3 di dalam Al-Quran itu banyak bercerita. Baik bercerita tentang para anbiya dan juga para rasul, bahkan bercerita tentang orang-orang yang dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kisah Firaun dalam Al-Quran, ada kisah Namrud dalam Al-Quran, ada kisah umat Nabi Hud, umat Nabi Saleh. Penceritaan semua itu adalah mengandung iktibar yang sangat bermanfaat. Muslimat tak dengar. Marhaba. Allah. Muslimat boleh dengar? Tahukah kita siapa orang pertama yang sampai ke kota Madinah dalam hijrah? Yang pertama sampai ke kota Madinah. Hijrah ini bermula daripada keadaan yang tidak selesa di Mekah, di mana baginda Rasulullah dan kaum muslimin tidak dapat melaksanakan ibadah dengan sempurna, tidak diganggu. Ini adalah punca pertama kenapa hijrah itu diperintahkan oleh baginda Rasulullah, yakni disebabkan oleh kerana tidak mendapatkan kenyamanan di kota Mekah sebab diganggu, disakiti, bahkan ditekan oleh orang-orang Quraisy, sehingga kaum muslimin
tidak dapat beribadah dengan baik. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatur strategi, dan kita semua yang mengkaji, mendalami sejarah akan mengetahui bahwasanya hijrah ini bukan hanya sekali berlaku, tetapi lebih daripada sekali, 3 kali sebelum hijrah ke kota Madinah. Ada hijrah ke Habasyah berlaku 2 kali, hijrah ke Taif sekali, dan yang terakhir hijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Demikian bila mana kita melihat kronologi perjalanan hijrah sampai 3 kali bagi kaum muslimin yang berhijrah ke negeri Habasyah, Nabi memberikan sebab kenapa Habasyah menjadi pilihan pertama dalam hijrah. Katanya, di situ ada pemimpin yang tidak dizalimi sesiapapun daripada rakyatnya. Di situ ada seorang pemimpin yang tidak dizalimi sesiapapun daripada rakyatnya. Pemimpin Habasyah waktu itu An-Najasyi yang beragama Kristen. Dan dengan demikian, pilihan hijrah pertama bagi kaum muslimin adalah negeri yang ditadbir oleh pemimpin Kristen. Tetapi ianya tidak lihat daripada segi agamanya yang ketika itu banyak berlaku perubahan, namun sikap seorang pemimpin di mana Nabi mengatakan di situ tiada sesiapapun yang dizalimi daripada rakyatnya, pemimpinnya adil, sehingga masing-masing mendapatkan haknya walaupun berbeza agama. Itu sebab baginda Rasulullah memerintahkan untuk berhijrah ke negeri Habasyah. Dan memang benar pun juga, grup yang berhijrah ke negeri Habasyah yang dipimpin oleh Ja'far bin Abi Thalib, ketika dipanggil oleh An-Najasyi setelah adanya upaya dan usaha jahat daripada 2 pembesar Quraisy agar supaya An-Najasyi mengusir balik kaum muslimin yang berhijrah di situ, 2 orang datang ke Habasyah untuk memujuk kepada menteri-menterinya An-Najasyi supaya memberikan tekanan kepada An-Najasyi memulangkan balik kaum muslimin yang berhijrah atau berada di negeri Habasyah. 2 orang ini bernama Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, yang kedua adalah Amr bin As sebelum memeluk Islam. Kedua-dua ini datang ke Habasyah, berjumpa dengan padri-padri dan juga menteri-menteri, membawa hadiah, diberikan kepada mereka rashwah agar supaya esok ketika berjumpa dengan An-Najasyi, menteri-menteri dan padri-padri memberikan sokongan kepada keduanya untuk memulangkan mereka, orang-orang berhijrah yang beriman kepada Rasulullah, untuk dikembalikan ke kota Mekah. Tujuannya untuk ditindas, untuk ditekan, untuk diganggu dan seterusnya. Namun An-Najasyi ketika mendapatkan report untuk diminta memulangkan balik mereka yang berada di Habasyah daripada kaum muslimin, An-Najasyi tidak terus menyetujui permintaan daripada menteri-menterinya atau delegasi duta Quraisy, 2 orang tadi yang meminta agar supaya memulangkan An-Najasyi. Tidak semudah itu untuk mengusir kaum muslimin sebelum mendengar daripada mereka. Katanya mana mereka? Dipanggil oleh An-Najasyi, ditanya oleh An-Najasyi soalan demi soalan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijawab oleh Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, katanya, wahai raja, dahulu kami ini menindas satu dengan yang lain, dahulu kami makan bangkai, dahulu kami memutuskan tali silaturahim. Datang orang ini yang dia mendapat wahyu daripada Allah, mengajak kepada kami tidak boleh zalim kepada orang lain, tidak boleh mengambil hak orang lain, tidak boleh menyakiti orang lain, tidak boleh makan bangkai, mengajak kepada kita menyambung tali silaturahim.
yang disebutkan oleh Ja'far bin Abi Thalib adalah tentang nilai-nilai murni dan akhlak. An-Najasyi mengatakan, dengan itu juga kami diajar dalam agama kami, yakni dalam agama Kristen. Maka An-Najasyi waktu itu enggan untuk menyerahkan kaum muslimin kembali ke Mekah setelah permintaan daripada dua orang ini. Amr bin As mengatakan kepada An-Najasyi, katanya mereka meyakini tentang Isa dengan keyakinan tertentu. An-Najasyi terkejut. Katanya, adakah Nabi yang kamu yakini sebagai Nabi juga menceritakan tentang Isa? Katanya, ya. Kata An-Najasyi, apa yang dikatakan Nabi kamu tentang Isa? Dibacakan dalam surat Maryam. Ketika dibacakan surat Maryam, menangis An-Najasyi sehingga membasahi janggutnya. Katanya, tiada perbezaan daripada apa yang turun kepada Nabi kamu dengan apa yang kami yakini, melainkan hanya seuntai kayu ini. Maksudnya itulah yang datang daripada Allah kepada kami juga. Di situ titik permulaan An-Najasyi beriman kepada baginda Rasulullah SAW. An-Najasyi enggan untuk menyerahkan kaum muslimin kepada dua orang ini. Intinya di sini adalah bukan merupakan satu kesalahan dan kesilapan bila mana berhijrah daripada satu tempat ke tempat yang lain, walaupun tempat itu ditadbir oleh orang bukan Islam, selagi mendapatkan hak untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bila mana berada di suatu negeri yang mungkin dipimpin dan ditadbir oleh orang Islam, namun orang Islam ditekan tidak boleh untuk beribadah, maka berpindahlah ke tempat yang dia boleh selesa dan nyaman untuk beribadah. Setelah dua kali hijrah ini ke Habasyah, baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada para sahabat, aku mendapat tahu kalau Yathrib, yakni kota Madinah, adalah tempat hijrah kamu. Setelah Nabi memberikan seperti itu arahan kepada kaum muslimin, maka mulalah kaum muslimin berhijrah. Dan yang pertama berhijrah dan sampai ke kota Madinah adalah Abu Salamah. Siapa Abu Salamah? Macam mana dia sampai berhijrah ke kota Madinah Al-Munawwarah? Kaum muslimin berada di Mekah waktu itu sentiasa dipantau oleh kaum musyrikin pergerakan mereka. Ada di antara mereka yang dipenjarakan di rumahnya, tidak boleh keluar untuk berjumpa dengan baginda Rasulullah. Terpaksa mereka mencari hilah untuk berhijrah dan keluar daripada kota Makkah Al-Mukarramah. Di antaranya Abu Salamah. Abu Salamah mengatakan kepada istrinya Ummu Salamah. Ummu Salamah ini yang akhirnya jadi istri Nabi lah. Mengatakan kepada Ummu Salamah, mari kita berhijrah. Dua-duanya beriman. Dan waktu itu dianugerahi seorang cahaya mata bernama Salamah. Makanya dipanggil Abu Salamah dan Ummu Salamah. Mereka berpakat bertiga berhijrah. Saat mereka sudah bersiap untuk berangkat, Abu Salamah didatangi oleh kabilahnya Bani Abdul Asad, dan Ummu Salamah didatangi oleh kabilahnya Al-Mughirah daripada Bani Makhzum atau Bani Mughirah bin Makhzum. Kedua-dua kabilah ini tidak beriman dan tidak menyetujui kepada baginda Rasulullah. Lalu masing-masing daripada kabilah ini mengambil anak buahnya. Bani Makhzum mengambil Ummu Salamah, Bani Abdul Asad mengambil Abu Salamah. Maka ketika dipisahkan keduanya, anaknya Ummu Salamah atau Salamah itu berada bersama dengan ibunya Ummu Salamah.
Abu Salamah yang dibawa oleh keluarganya untuk dibawa balik ke rumah dapat melepaskan diri dan lari, dan tidak dapat ditangkap oleh keluarganya. Bani Abdul Asad karena asabiyah perkauman mengatakan, macam mana anak buah kami boleh lari pergi ke Madinah sementara anaknya berada di Bani Makhzum. Dan maksudkan siapa? Salamah yang masih kecil. Dulu kalau anak itu kekuatan untuk menjaganya daripada sebelah laki-laki. Ini anak Abu Salamah berada daripada pihak perempuan. Maka Bani Abdul Asad datang ke kabilahnya Ummu Salamah untuk mengambil Salamah. Ketika diambil Salamah oleh Bani Abdul Asad, ditahan oleh Bani Makhzum. Satu pegang tangan, yang satu pegang tangan budak masih kecil, sehingga tangannya patah karena ditarik oleh kedua-dua kabilah. Bani Abdul Asad berjaya mengambil Salamah. Dengan demikian terpisahlah tiga keluarga ini satu daripada yang lain. Abu Salamah berhijrah, Ummu Salamah di keluarganya, Salamah sendiri bersama dengan keluarga Abu Salamah. Dengan demikian tiga keluarga berada di tempat yang berasingan selama 1 tahun mereka tidak berjumpa. Ini memberikan kepada kita gambaran bagaimana tekanan dan situasi hijrah pada saat itu. Ianya adalah satu cabaran yang luar biasa, yang pada akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala mengizinkan kepada mereka bertiga untuk bertemu kembali di Madinah, di mana Salamah diserahkan kepada ibunya Ummu Salamah, dan Ummu Salamah pun dilepaskan oleh keluarganya untuk berjumpa dengan suaminya di Madinah, yang pada akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala pertemukan mereka bertiga di kota Madinah. Hadirin dan hadirat, gambaran ini memberikan kepada kita beberapa perkara penting yang untuk menjadi pengajaran di dalam kita mengambil iktibar daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang pertama adalah at-tadhiyah, pengorbanan. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah. Allah telah membeli daripada orang-orang beriman nyawa mereka, diri mereka dan harta mereka dengan syurga. Ungkapan daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala ini memberikan kepada kita penjelasan dalam hidup ini menjalankan agama tidak boleh terlepas daripada pengorbanan. Pengorbanan yang paling berharga adalah bila mana mengorbankan apa yang kita miliki demi kita punya agama. Barulah setelah itu maruah kita, harga diri kita, harta kita, keluarga kita. Namun yang terutama sekali adalah agama, sehingga apa saja yang kita miliki, baik itu harta, baik itu maruah, baik itu keluarga, bila mana dikorbankan untuk agama, maka pengorbanan itu adalah pengorbanan yang teramat mulia. Yang kedua yang perlu kita ambil daripada peristiwa hijrah ini adalah la lil ya'as. Tak boleh kita mengatakan putus asa atau katakan tidak kepada putus asa. Tidak boleh kita merasakan putus asa dalam situasi apapun juga. Kalau kita melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, menawarkan kepada 15 kabilah daripada Mekah, katanya,
siapa di antara kamu yang boleh tolong saya berdakwah? Kabilah 1, kabilah 2, kabilah 3, 15 kabilah, semuanya menolak. Termasuk ketika pergi ke Taif pun juga ditolak. Kadang-kadang seseorang bila mana berhadapan dengan situasi yang sukar, maka jalan terakhir yang diambil adalah putus asa. Sementara sifat orang-orang beriman adalah tidak ada dalam kamus mereka itu sifat putus asa. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wahai hamba-hamba yang melampaui batas berbuat zalim kepada diri mereka sendiri, jangan kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Sifat putus asa ini adalah sifat yang menutup pintu harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sementara pintu Allah tidak pernah tertutup daripada sesiapapun juga. Baginda Rasulullah datang menziarahi seorang Yahudi atau seorang anak muda yang sakit tenat. Lalu Nabi bertanya, "Bagaimana keadaanmu?" Katanya, "Saya takut dosa saya yang sudah saya lakukan dan saya berharap rahmat Tuhan saya untuk saya. Saya takut akan dosa dan saya harap rahmat Tuhan." Kata Nabi, tidak terhimpun dua perkara, rasa takut pada Allah dan berharap kepada Allah, kecuali Allah cukupkan apa yang dia takutkan dan Allah berikan apa yang ia harapkan. Tidak terhimpun dua perkara, rasa takut kepada Allah, berharap kepada Allah, melainkan Allah berikan apa yang Allah akan cukupkan ia daripada apa yang ia takut, dan Allah akan penuhi apa yang ia harap. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 13 tahun tidak mendapat sambutan dalam berdakwah di kota Mekah. Namun karena Nabi tidak memiliki putus asa di dalam berdakwah, Allah Subhanahu wa taala jayakan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berhijrah ke kota Madinah. Yang ketiga, yang menjadi durus pengajaran di dalam peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah al-jam'u baina akhdhil asbab wat tawakkul 'ala Allah. Menghimpunkan dengan mengambil sebab dan bertawakal kepada Allah. Kita di dalam hidup ini tidak boleh lepas daripada mengambil sebab sebagai sunnatullah. Untuk mencari rezeki kita perlu bekerja. Untuk kita mendapat kesembuhan daripada penyakit kita mesti berubat. Untuk kita mendapatkan pahala kita mesti beramal. Untuk mendapatkan kasih sayang daripada orang kita mesti berbuat kebaikan kepada orang. Itu semuanya sebab. Namun pada masa yang sama tidak meninggalkan ketergantungan kepada Allah yang menjadikan sebab, itu adalah tawakal. Di dalam perjalanan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengambil sebab dengan mengatur strategi perjalanan baginda Rasulullah, tidak mengikut perjalanan yang biasa, dengan keluar secara senyap-senyap, dengan menyediakan transport bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, dengan meletakkan Sayyidina Ali di rumahnya untuk mengelabuhi atau untuk menipu kepada kaum musyrikin seakan-akan Nabi belum keluar dan masih berada di rumahnya. Semua itu sebab. Namun ketika Nabi mula keluar daripada kota Makkah Al-Mukarramah menuju ke Madinah, Nabi keluar daripada pintu hadapan, bukan daripada pintu belakang.
Orang kalau nak bersembunyi daripada orang lain, dia akan keluar daripada pintu belakang. Ini Nabi keluar daripada pintu hadapan. Di hadapan rumah Nabi ada 10 orang pemuda, masing-masing pegang pedang untuk membunuh Nabi dengan serentak pukulan, supaya tak ada sesiapa daripada keluarga Nabi yang boleh tuntut darah Nabi karena yang membunuh ada 10 orang. Tak mungkin karena satu dituntut 10. Namun Nabi keluar daripada hadapan pintu rumahnya, mengambil debu, diletakkan di kepala masing-masing sambil membaca surat Yasin. Di sini kita mengambil pengajaran bahwasanya sebab diambil, namun bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertawakalnya Nabi ketika diperintahkan keluar daripada hadapan pintu rumahnya setelah mendapatkan arahan daripada Jibril, ketika Nabi sedang tidur dikejutkan oleh Jibril untuk mula perjalanan di waktu malam bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi keluar daripada hadapan rumahnya, Allah hantarkan mengantuk dan tidur kepada pemuda-pemuda yang ada di hadapan rumah Nabi, dan diletakkan masing-masing debu oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Apa yang dapat kita fahami di sini, bila mana kita mengambil sebab, tidak meletakkan ketergantungan kepada sebab. Bila mana kita sudah merancang, janganlah meyakini kejayaan berdasarkan dengan tartibnya rancangan. Bila mana kita sudah menyusun, janganlah meletakkan ketergantungan sukses itu karena rapinya susunan yang kita dah atur. Berapa banyak peristiwa yang sudah disusun rapi dan teratur namun tak berjaya. Ianya adalah ingin menguji sejauh mana kita berhadapan dengan apa yang kita rancang, dengan apa yang dirancang oleh Allah Subhanahu wa taala. Selalu kita dengar orang-orang awam mengatakan kita merancang, Allah yang menentukan. Ya, itu berdasarkan daripada keyakinan dan keimanan yang kita belajar daripada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam berkenaan dengan perancangan dan juga ketergantungan. Allah Subhanahu wa taala bercerita di dalam Al-Qur'anul Karim tentang Siti Maryam. Siti Maryam berada di dalam mihrabnya, tidak keluar. Allah hantarkan makanan atau rezeki yang tiada sesiapa membawanya, tiada sesiapa menghantarnya. Di dalam bilik Siti Maryam, Sayyidina Zakaria masuk, ada makanan di hadapan situ. Kata Nabi Zakaria, daripada mana makanan ini? Siti Maryam menjawab, ini daripada Allah. Ada usaha? Tak ada usaha. Dikerja? Dia tak kerja. Orang hantar? Tak ada orang hantar. Di saat Siti, bermakna di sini rezeki didapat oleh Siti Maryam tanpa usaha. Allah hantarkan. Tetapi adakah itu yang menjadi keutamaan kepada kita manusia? Tentunya tidak. Karena itu kerja Allah. Kerja kita berusaha. Di saat Siti Maryam hamil dan juga perlu makan, Allah tidak hantarkan makanan kepada Siti Maryam seperti mana Siti Maryam berada dalam mihrabnya, tapi Allah suruh Siti Maryam gegarkan pokok korma untuk menjatuhkan buah korma agar supaya boleh makan buah korma. Mana boleh pokok korma yang begitu kuat untuk digerakkan sehingga boleh bergoyang dan buah kormanya boleh jatuh. Kita semua kalau nak pergi gerak pokok korma tak akan bergerak itu pokok. Apa hikmah di sebalik Allah suruh Siti Maryam pergi ke pokok korma untuk gerakkan pokok itu dan makan buah korma? Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyya. Wahai Maryam, pergilah kau kasih gerak itu pokok korma, huzzi, gerakkan, goyangkan.
maka akan jatuh untuk kamu buah korma dan kamu boleh makan buah korma itu. Ikut hukum akal, itu buah korma tak akan bergerak. Tapi ikut hukum tawakal, buah korma akan jatuh. Baik itu pokok bergerak atau tidak bergerak. Kita diperintahkan bukan untuk mengukur kemampuan kita menggerakkan pokok korma. Kita diperintahkan untuk berusaha. Siti Maryam pergi, gerakkan itu pokok korma, buah korma jatuh, dia makan. Mana yang lebih diperlukan oleh Siti Maryam akan makanan saat dia hamil untuk mendapatkan makanan dengan dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, atau saat dia berada dalam mihrabnya masih dalam keadaan sehat untuk berusaha keluar dan mencari? Justru di masa Siti Maryam sehat berada dalam biliknya, Allah tak suruh untuk gerakan pokok korma, tapi dihantar. Di saat hamil dan lemah, Allah suruh untuk gerakan pokok korma supaya melepaskan ketergantungan kepada kemampuan dan sebab, dan memutlakkan ketergantungan kepada Allah walaupun mengambil sebab. Ini keyakinan yang ada kepada seorang muslim dan mukmin ketika mengambil sebab, meletakkan ketergantungan kepada yang meletakkan sebab, bukan kepada sebab. Demikian hikmah daripada hijrah Nabi Muhammad SAW yang perlu kita ambil di dalam kelas kita. Kemudian yang keempat, durus pengajaran yang perlu kita ambil daripada hijrahnya baginda Rasulullah SAW adalah al-i'tidalu fi sarra'i wa dharra. Bersederhana dalam keadaan susah dan bersederhana dalam keadaan senang. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara adalah yang sederhana. Bila mana dalam keadaan susah, bersederhanalah menyikapi kesusahan. Bila mana berada dalam keadaan senang, bersederhanalah menghargai kesenangan. Bila mana berada dalam keadaan miskin, bersederhanalah di dalam berinteraksi dengan kemiskinan. Dan bila mana berada dalam keadaan kaya, bersederhanalah berinteraksi dengan kekayaan. Demikian dalam sakit, demikian dalam keadaan sehat, dalam segala keadaan. Fisarra wa dharra, dalam keadaan senang, dalam keadaan susah, kita perlu sikap sederhana. Hal ini dilarang kita bersifat melampau di dalam kita menyikapi kesusahan, dan kita juga dilarang melampau di dalam menyikapi kesenangan. Kita melihat dalam perjalanan hijrah Nabi Muhammad SAW, apa kesusahan yang tidak dihadapi oleh Rasulullah. Bahkan beliau adalah orang pertama yang paling susah berhadapan dengan gangguan kaum musyrikin Quraisy. Namun kesusahan yang dialami oleh baginda Rasulullah tidak sampai baginda menyikapi dengan melampaui batas walaupun berada dalam keadaan susah. Ketika disakiti oleh kaumnya, beliau bersabda, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah kepada mereka hidayah, sesungguhnya mereka tidak tahu. Yani kalau aku ini adalah seorang nabi. Bersifat santun dalam keadaan susah adalah pedoman bagi kaum muslimin. Ya, kita perlu santun walaupun dalam keadaan susah, seperti mana kita perlu santun walaupun berada dalam keadaan senang. Santun ini kaum muslimin dan muslimat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di atasnya kesabaran itu santun.
yakni saat seseorang berhadapan dengan dugaan yang lebih berat setelah dugaan yang pertama, lalu dia bersabar untuk yang kedua, itu namanya santun. Ia bukan hanya kepada akhlak secara umum, tapi santun ini lebih kepada orang yang dia mampu berhadapan dengan kesusahan, sederhana menyikapi kesusahan, sehingga kalau dalam keadaan miskin dia tidak mudah menadahkan tangan meminta kepada orang. Kalau dalam keadaan kaya dia tidak membazirkan hartanya. Bila mana berada dalam keadaan sakit, dia tidak terlalu untuk mengadu dan mengeluh akan sakitnya. Kalau dalam keadaan sehat, dia tidak gunakan untuk hal-hal yang melalaikan dirinya. Ini kesantunan yang perlu ada kepada seorang muslim dan seorang mukmin. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang golongan orang-orang yang miskin daripada golongan para sahabat. Katanya, bagi mereka fakir, al-fuqara alladzina uhsiru, yang mereka ini terhalang, terkekang keadaan mereka sendiri dalam ekonominya, namun sikap mereka walaupun susah, walaupun miskin, la yas'aluna an-nasa ilhafa yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Mereka walaupun susah, tidak dinampak pada mereka kesusahan. Mereka walaupun susah, tidak meminta-minta kepada orang. Mereka walaupun susah, orang lain nampak mereka ini kaya. Yahsabuhumul jahilu aghniya. Orang yang tak tahu akan nampak dia ni orang kaya walaupun orang paling susah. La yas'alunna an-nasa ilhafa, tak pernah minta-minta kepada orang untuk dirinya. Ini sikap sahabat Nabi yang susah namun tidak meminta-minta kepada orang lain, bahkan menjaga marwahnya untuk tidak dinampak susah, bersederhana walaupun dalam keadaan susah. Baginda bersabda, "Laisal ghina bi kathratil 'arad." Bukan orang kaya itu hanya orang yang memiliki banyak harta, akan tetapi kekayaan adalah kekayaan hati. Laisal miskin, bukan orang miskin man taruddu tamrah aw tamratan, orang yang dapat ditolak, yakni diusir atau dihalau dengan diberi satu kurma atau dua kurma, bukan itu miskin. Akan tetapi miskin adalah orang yang menyembunyikan keperluannya daripada orang lain, yakni tidak melampau dalam kesusahannya, berusaha, bekerja. Ketika nampak anak muda datang meminta-minta, maka Nabi panggil anak muda itu, "Apa yang ada di rumah kamu?" Katanya, "Tak ada apa kecuali alas untuk duduk dan mangkuk." "Bawa sini," kata Nabi. Dibawa barang itu. Nabi tanya, "Siapa di antara kamu yang boleh membeli barangan ini?" Sahabat mengatakan, "Kami ya Rasulullah." Dibeli dengan 4 dirham. Diambil 4 dirham ini diberikan kepada anak muda ini. 2 dirham beli makanan untuk keluarga kamu, 2 dirham kamu beli kapak untuk potong kayu, dan 1 beli tali, 1 dirham. Kamu potong pokok di untuk dijual kayunya, ianya adalah lebih baik berbandingkan kamu meminta-minta kepada orang lain. Kamu potong kayu, kamu pikul, kamu jual, lebih baik bagi diri kamu daripada meminta kepada orang lain yang terkadang diberi, yang terkadang tidak. Itu teguran Nabi kepada salah seorang anak muda daripada sahabat Nabi yang ketika itu meminta diajar oleh Nabi SAW bersederhana dalam keadaan susah seperti mana bersederhana dalam keadaan senang. Baginda Rasulullah
dalam kesusahannya ketika di Mekah sederhana, dalam kesenangannya ketika berada di Madinah juga bersederhana. Dan kesederhanaan itu dapat dilihat pada sikap Nabi kepada orang-orang Quraisy ketika berjaya menawan balik kota Mekah jatuh ke tangan baginda Rasulullah. Apa sikap Nabi kepada mereka? Yang mengusir Nabi, yang menjadi sebab terbunuhnya Siti Khadijah dan juga bapak saudara Nabi yang membela Nabi adalah orang-orang Quraisy ketika memulaukan keluarga Nabi selama 3 tahun sampai makan dedaunan, dan Siti Khadijah meninggal pada tahun itu. Mengusir Nabi, menyakiti ahli keluarga Nabi, menjadi sebab terbunuhnya ramai daripada sahabat Nabi. Berusaha untuk menghargakan kepala Nabi dengan 100 onta. Kekejaman yang luar biasa dilakukan oleh orang-orang Quraisy. Namun apa sikap Nabi kepada orang yang zalim? Apa sikap Nabi kepada orang yang berbuat jahat kepada Nabi Muhammad SAW? Di dalam hadis Nabi diceritakan, baginda Rasulullah ini bila mana orang berbuat salah kepada dirinya terkait dengan dirinya sendiri, beliau akan memaafkan dan juga menyikapi dengan ihsan. Tapi kalau yang dilanggar hukum hakam Allah, tiada orang setegas baginda Rasulullah. Sikapnya bila mana orang menyakiti kepada dirinya akan disikapi dengan maaf dan juga ihsan. Seorang perempuan Yahudi dalam peperangan Khaybar, ketika Yahudi Khaybar itu jatuh ke tangan kaum muslimin, maka seorang wanita Yahudiyah bikin atau membuat makanan daging kambing yang diberi racun untuk dimakan oleh Nabi, untuk membunuh kepada Nabi. Saat dihidangkan, Nabi tak tahu kalau itu makanan beracun. Diambil oleh Nabi dan dimakan. Saat makanan sampai ke mulut Nabi, daging tadi berkata kepada Nabi, "Ya Rasulullah, jangan engkau makan aku, sesungguhnya aku sudah diracun." Ini kalau Nabi Sulaiman memiliki mukjizat binatang boleh bercakap dengan Nabi Sulaiman, ini daging dah masak bercakap. Kalau binatang masih nampak mulut, dan kita pada hakikatnya ada bahasa-bahasa binatang, dan itu diajarkan oleh Allah kepada Nabi Sulaiman, sehingga Nabi Sulaiman boleh berkomunikasi dengan binatang. Komunikasi Nabi Sulaiman dengan binatang ini mengikut bahasa binatang, sehingga binatang pun mengungkapkan kepada Nabi Sulaiman ikut bahasanya. Diuraikan di dalam Al-Quranul Karim komunikasi antara Nabi Sulaiman dengan burung hudhud, dan Nabi Sulaiman berkomunikasi dengan semut. Macam mana kita nak paham bahasa semut atau bahasa binatang? Allah. Nabi Ibrahim bercakap dengan burung. Nabi Sulaiman mengatakan kepada burung hudhud, ketika tidak hadir dalam pertemuan bersama dengan seluruh tentera Nabi Sulaiman, burung hudhud mengatakan ahadtu ma lam tuhid bih wa ji'tuka min sab'in bi naba'in yaqin. Kata burung hudhud, saya ada info yang kamu tak tahu. Saya datang daripada negeri Sabah dengan berita yang meyakinkan. Ungkapan burung hudhud ini memang diplomatik. Nabi Sulaiman geram, marah disebabkan tak hadir. Burung hudhud ketika datang jumpa dengan Nabi Sulaiman memberikan jawaban, mohon maaf, bukan begitu.
Tapi diberitahu saya ada info yang kamu tak tahu, yakni mengundang rasa ingin tahu Nabi Sulaiman atas info yang dibawa oleh burung hudhud supaya tidak bertindak marah dulu. Aku ada info yang berharga untuk engkau. Baru diberitahu, aku datang daripada negeri Sabah dengan berita meyakinkan, aku dapati orang di situ dipimpin oleh seorang perempuan menyembah kepada matahari dan seterusnya. Barulah Nabi Sulaiman bagi tahu kepada burung hudhud, bawa surat saya ini, campakkan kepada dia. Dan burung hudhud pun pergi juga. Ini kan komunikasi. Nabi Sulaiman berbicara dengan semut, mendengar bahasa semut, berjalan dengan tenteranya. Waqalat namlatun, semut namlatun, katanya ini namlatun muannas, semut betina. So ada jantan, ada betina. Dan yang memberitahukan menyelamatkan bangsa semut waktu itu adalah semut betina. Waqalat namlatun, semut betina bercakap, ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum, wahai sekalian semut-semut, masuklah kamu ke tempat kamu masing-masing. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, jangan sampai kamu dipijak-pijak oleh Nabi Sulaiman dan tentera-tenteranya sementara mereka tidak sadar. Fatabassama dhahikan min qawliha, Nabi Sulaiman tersenyum mendengarkan semut bercakap. Rahasia yang Allah simpan banyak di luar apa yang kita tahu. Namun mukjizah yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad bukan kambing tu yang bercakap, dagingnya sudah dimasak, dah mati bercakap. Kalau semut masih hidup, kalau burung hudhud pun juga demikian. Ini mukjizah yang diberikan oleh Allah kepada sikap Nabi Muhammad kepada perempuan tadi Yahudi yang memasak masakan daging diberi racun dan dimakan oleh baginda Rasulullah, lalu didekatkan ke mulutnya. Saat daging itu bercakap, barulah Nabi memuntahkan daging tadi. Namun sahabat Nabi di hadapan yang bernama Bara bin Ma'rur, saya ingat dia makan dan dia telan dan dia pun meninggal dunia. Wanita tadi dipanggil, kenapa berbuat demikian? Kata wanita Yahudi itu mengatakan, kamu tahu apa yang kamu dah buat kepada bangsa aku? Yang di dalam perang Khaybar, kaum Yahudi kalah. Dia dendam kepada baginda Rasulullah. Maka aku mengatakan, kalau kamu betul Nabi, Allah akan jaga engkau. Tapi kalau kau penipu, maka kau akan kena racun aku ini. Barulah wanita tadi, dalam satu riwayat dinyatakan dia memeluk agama Islam atau dimaafkan oleh Nabi Muhammad bagi hak Nabi, namun tidak dimaafkan bagi hak sahabat Nabi yang terbunuh karena racun pada makanan tersebut. Tapi bagi Nabi maafkan. Seorang yang berjiwa besar adalah orang yang memaafkan kesalahan orang walaupun kesalahan itu besar. Orang itu akan menjadi kecil bila mana memiliki sifat dendam kepada orang lain hatta dengan kesalahan yang besar. Jadilah orang besar dengan lebih menampilkan maaf kepada kesalahan sebesar apapun kesalahan orang, karena yang maha besar subhanahu wa ta'ala selalu memaafkan kepada apapun dosa yang dilakukan oleh hambanya. Akan terbuka ruang pengampunan yang besar dari Allah subhanahu wa ta'ala. Baginda Rasulullah saat dalam keadaan berjaya menawan kota Mekah dan sampai ke kota Mekah dengan tunduk, dengan rasa syukur kepada Allah. Inilah kesederhanaan dalam keadaan senang. Ketika kota Mekah itu jatuh ke tangan kaum muslimin, Nabi masuk untuk membuka pintu Ka'bah, Nabi tundukkan kepalanya di atas ontanya, hampir saja dahinya itu menyentuh kepada bahagian belakang onta, tanda tawadhu'nya Nabi Muhammad SAW dalam keadaan berjaya, bersederhana dalam berjaya, dalam keadaan senang, sederhana dalam keadaan senang. Dan sikap yang ditunjukkan melalui kesederhanaan ketika meraih kejayaan dan kesenangan, Nabi tidak dendam kepada orang yang mengusir, yang menghalau, yang pernah ingin membunuh kepada Nabi Muhammad. Bahkan dimaafkan oleh baginda Rasulullah, idhabu fa'antum tulaqa, pergilah kamu, yakni aku bebaskan kamu daripada tuntutan, daripada dendam, daripada dihukum. Tidak pun dipaksa oleh Nabi SAW untuk memeluk agama Islam.
Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pengajaran hijrah kesederhanaan di dalam suka, di dalam duka. Yang terakhir adalah man hafizallah hafizahullah. Siapa orang yang jaga Allah, Allah akan jaga dia. Kalau kita melihat perjalanan hijrah Nabi Muhammad adalah ingin menjaga agamanya Allah. Di saat tiada ruang berdakwah di kota Mekah, Nabi tidak putus asa untuk mencari tempat lain untuk berdakwah demi menjaga agama Allah. Di saat tiada ruang di Taif setelah berhijrah dan kembali ke Madinah, ke Mekah dalam keadaan sebagai seorang yang tidak diterima sebagai penduduk dan rakyat Mekah sendiri, terpaksa beliau meminta perlindungan daripada Mut'im bin Adi untuk masuk ke negerinya sendiri. Mana ada orang masuk ke negerinya sendiri mesti ada perlindungan daripada orang lain, macam suaka politik. Nabi nak balik ke rumahnya, ke kampungnya, tak boleh. Setelah berhijrah pergi ke Taif, katanya kau dah keluar, tak boleh masuk. Kecuali seorang bernama Mut'im bin Adi, katanya aku jamin dia. Masa itu tidak beriman Mut'im bin Adi, namun ada penghargaan kepada Nabi. Maka masuk Nabi ke kota Mekah dalam keadaan al-jabr. Orang kalau masuk sebagai dalam sebagai suaka politik, terhad dia punya pergerakan. Walaupun Nabi orang tempatan, walaupun Nabi di situ. Dalam keadaan demikian, baginda Rasulullah mendapati tiada ruang untuk berdakwah di Mekah dan sekitarnya. Di saat semuanya tertutup, tidak ada lagi pintu, Allah Subhanahu wa taala datangkan orang daripada luar. Allah datangkan golongan orang-orang daripada Madinah yang hadir dalam Bai'atul Aqabah bersama dengan Rasulullah, yang akhirnya menjadi sebab hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Bai'atul Aqabah, baginda Rasulullah mengambil peluang pada musim haji untuk berdakwah kepada tetamu yang datang melaksanakan haji, di antaranya daripada Madinah Al-Munawwarah. Pada pintu masuk kota Mekah ada, kalau mungkin bahasa sekarang macam flyers lah. Orang duduk kat depan pintu masuk kota Mekah, bagi tahu kepada setiap tetamu yang datang, katanya, hati-hati, di dalam ada orang gila namanya Muhammad. Kalau bercakap kamu jangan dengar. Propaganda, iklan, disusun oleh orang-orang kafir Quraisy. Di setiap tamu yang datang, di telinganya dengar, di situ ada orang gila, di situ ada orang gila. Nabi waktu itu datang ke tempat tetamu ni, bolehkah kamu dengar apa aku cakap? Beliau sendiri datang menawarkan, macam seakan-akan beliau yang perlu, walaupun yang perlu ini mereka untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang ke sini ditolak, pindah sana, ditolak, pindah sana. Yang mereka mendengar, ini orang yang gila ni, tak payah dengar, tak payah dengar. Ada. Tapi Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menggerakkan hati beberapa orang yang dipilih. Katanya, siapa orang yang dikatakan gila tu? Jom kita tengok macam mana dia. Datang 7 orang daripada grup orang, atau 12 orang awalnya daripada orang-orang Ansar, pergi jumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Ketika di offer oleh Nabi, kamu mahu dengar? Nabi tanya dulu, mahu dengar?
Kata mereka, ya dengar. Disampaikan firman Allah Subhanahu wa taala, maka mereka golongan Ansar yang awalnya 12 orang, dia kata, betul dia punya cakap ini. Jangan-jangan ini adalah Nabi yang kita dengar selalu di Madinah. Orang-orang Yahudi melaungkan slogan. Di Madinah ada orang-orang Yahudi melaungkan slogan. Apa slogannya? Kalau datang Nabi akhir zaman yang kami akan beriman kepadanya, kami akan perangi kamu semua dengan Nabi tersebut. Di Mekah, orang propaganda supaya lari daripada seorang yang dikatakan gila oleh orang-orang musyrikin Mekah. Di Madinah, orang-orang Yahudi propaganda ada Nabi yang dia utusan Allah dan kami akan beriman kepadanya dan kami akan perangi kamu dengan Nabi tersebut. Di sana orang sanjung, di sini orang hina. Orang-orang Ansar yang datang ke Mekah untuk haji, jangan-jangan ini Nabi yang itu Yahudi kata. Baik kita dulu beriman kepada dia sebelum Yahudi itu beriman. Golongan Ansar beriman kepada Nabi. Ya, Nabi menyampaikan wahyu. Tapi sebabnya juga siapa? Orang-orang Yahudi yang angkat slogan akan ada Nabi, akan ada Nabi. Demikian penghinaan yang Allah akan tunjuk kepada orang-orang yang memusuhi kebenaran, akan kembali kepada mereka sendiri penghinaan tersebut terhadap orang yang ingin menghina kebenaran. Yang akhirnya Yahudi pun tidak beriman, yang akhirnya orang Mekah pun tidak beriman, yang beriman pihak ketiga orang lain, golongan Ansar. Start daripada 12 orang, tahun berikutnya sampai 70 orang, nampak kekuatan sudah mula terbina di Madinah. Nabi berkata, Yathrib adalah tempat untuk kita berhijrah. Man hafizallah, hafizahullah. Siapa orang yang jaga Allah, Allah akan jaga dia. Daripada mana penjaga itu jangan tanya. Di negeri sendiri kalau tidak dijaga, Allah hantarkan orang lain untuk menjaga. Di negeri sendiri agama tidak ditolong, orang lain akan tolong. Di negeri sendiri agama tidak dibela, di tempat lain agama akan dibela. Di negeri sendiri agama tidak zahir, di negeri lain akan zahir agama. Aballahu illa an yutimma nurah. Allah enggan melainkan untuk menzahirkan agama ini bi'izzi aziz atau bidulli dalil. Sejauh mana orang ingin menekan agama ini atau orang ingin menjayakan agama ini pasti akan berjaya. Ihfazillah yahfazka. Jagalah Allah, Allah jaga kamu. Ihfazillah tajidhu tujahaka. Jagalah Allah, engkau akan dapat Allah di hadapan kamu. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bermula daripada 70 orang itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke kota Madinah Al-Munawwarah setelah adanya orang-orang yang dipercayai oleh Nabi untuk menjadi penerima kedatangan Nabi dengan para sahabat. Disitulah kaum muslimin berhijrah ke kota Madinah dan terbinalah negeri dengan keselesaan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bermula daripada kota Madinah, meluas dari masa ke semasa sehingga zaman kita sekarang, bermula daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian beberapa pengajaran penting yang perlu kita ambil daripada peristiwa hijrah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sikap dan akhlak adalah menentukan kepada warna daripada agama yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kesantunan, kesederhanaan dan tidak putus asa dan juga pengorbanan, itulah yang menjadi keutamaan bagi kita di dalam memperingati peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agama kita akan terwarnai dengan akhlak kita. Akhlak baik, warna agama akan dilihat baik oleh orang lain.
akhlak umat Islam rosak dan buruk, akan dilihat agama ini rosak dan juga buruk walaupun suci bersih. Namun kalau tidak ada yang menzahirkan kesucian dan kebersihannya, tidak dinampak bagi orang lain, hanya menjadi sekedar slogan, kata-kata tanpa ada realitinya kalau tidak dilihat daripada perilaku umat Islam sendiri. Hadirin dan hadirat penutup daripada muzakarah pagi hari yang berbahagia ini, satu kisah saya ceritakan di zaman Nabi Muhammad SAW, bagaimana akhlak ini boleh menarik orang, bagaimana akhlak ini menjadi wasilah memberi hidayah kepada orang lain. Seorang wanita bernama Safana binti Adi bin Hatim, putri kepada Adi bin Hatim. Adi bin Hatim ini seorang yang dikenali sebagai seorang yang pemurah, seorang yang suka tolong orang lain, yang tidak pernah menghampakan sesiapa walaupun tidak beriman. Anaknya yang bernama Safana ini menjadi tawanan dalam satu peperangan. Dia berada bersama dengan saf kaum musyrikin. Kaum musyrikin kalah. Salah satu yang ditawan Safana dalam ditawan sebagai seorang tawanan dan akan dimiliki oleh tentera yang menawan. Dia berjumpa dengan baginda Rasulullah dan mengatakan, "Ya Muhammad." Dia panggil, "Ya Muhammad, saya adalah anak kepada orang yang tidak pernah menghampakan sesiapa. Saya adalah anak orang yang suka beri makan orang lapar. Saya anak kepada seseorang yang memberi pakaian kepada orang yang memerlukan. Saya anak kepada orang yang berbuat ihsan kepada jirannya. Saya anak kepada seorang yang pemurah, yakni yang diberitahukan tu sifat mulia bapaknya." Kata Nabi, "Kamu anak siapa?" Kata dia, "Saya anak kepada Hatim At-Ta'i." Safana binti Hatim At-Ta'i. Saya anak kepada Hatim At-Ta'i. Hatim ini yang saya katakan tadi lah orang yang akhlaknya suka tolong orang. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Safana, "Akhlak yang ada pada ayah kamu itu adalah akhlak kami orang-orang beriman. Kalau ayah kamu meninggal dunia dalam keadaan iman, kami doakan untuk ayah kamu. Namun meninggal tidak dalam keadaan beriman, tidak boleh mendoakan kepada orang tidak beriman. Sebagai balasan mulianya akhlak yang ada pada ayahnya hatta tidak beriman, anaknya itu dibebaskan daripada menjadi tawanan karena akhlak bapaknya." Kata baginda Rasulullah, "Bolehkah kamu lepaskan ia daripada ditawan?" Sahabat ikut apa Nabi punya arahan, dibebaskan daripada menjadi tawanan. Safana mengatakan, "Ya Muhammad, aku tidak mahu dibebaskan seorang diri, tapi aku mahu semua wanita-wanita daripada Bani At-Ta'i juga engkau bebaskan." Kata Nabi, "Engkau dan wanita daripada kabilah engkau dibebaskan, tidak lagi menjadi tawanan." Gembira Safana melihat sifat pemurahnya Nabi. Safana mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Beriman. Bukan dia seorang beriman, perempuan yang lain itu dibebaskan, beriman. Tahu apa yang lebih dahsyat lagi? Katanya, "Ya Rasulullah, lelaki-lelaki kami ini yang perang tadi lari ke mana? Ke belakang lereng gunung sebab takut kena tawanan ataupun dibunuh. Bolehkah engkau beri jaminan kepada mereka untuk tidak dibunuh oleh engkau dan juga sahabat-sahabat engkau?" Kata Nabi, "Ya, aku beri jaminan kepada mereka untuk tidak dibunuh dan tidak ditawan." Kata Safana, "Siapa yang bolehkah engkau datang kepada mereka?" Kata Nabi, "Aku hantarkan orang yang untuk memberikan jaminan kepada mereka." Diberikan suaka politik. Siapa dihantar oleh Nabi? Ali bin Abi Thalib. Kalau pergi sana, dengan siapa Sayyidina Ali pergi? Untuk membuktikan mereka itu betul-betul dapat jaminan keselamatan.
dibawa perempuan-perempuan tadi dalam keadaan terhormat dengan naik ontanya, dengan dijaga kehormatannya, dengan dikembalikan hartanya. Harta yang hasil perang itu akan jadi rampasan, dikembalikan oleh Nabi SAW. Lelaki yang ada di atas bukit yang lari itu melihat ke bawah, nampak perempuan-perempuan mereka dalam keadaan dihormati, dijaga, tidak seperti layaknya tawanan-tawanan. Sayyidina Ali memanggil kepada mereka akan jaminan yang diberikan oleh Nabi. Mereka turun, satu kabilah masuk Islam. Baru perang, dengan peperangan tidak masuk Islam, dengan akhlak masuk Islam. Bukan satu orang, tapi satu kabilah. Dengan demikian, akhlak ini menjadi senjata yang paling berkesan untuk kita mewarnai agama kita. Mari kita bersama-sama menghayati daripada peristiwa hijrah Nabi Muhammad SAW untuk meningkatkan nilai akhlak dan moral dalam kehidupan kita keseharian, bermula daripada kehidupan kita di rumah kita sendiri, bertetangga, berjiran, bermasyarakat, bertemu di masjid, di mana sahaja. Jadikan konsep hubungan kita dengan mereka adalah akhlak. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Saya diutus untuk menyempurnakan akhlak, kata Nabi Muhammad SAW. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati majelis kita pada hari ini. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita ibrah daripada peristiwa hijrah baginda Rasulullah, berupa kesantunan, berupa pengorbanan, berupa mengambil sebab, meningkatkan nilai tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala angkat derajat kita, dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala kuatkan keyakinan dalam hati dan jiwa kita, dianugerahkan kesederhanaan dalam segala keadaan, dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan tahun baru 1442 Hijriah ini tahun yang membawa barakah bagi kita umat Islam secara umumnya, bagi umat manusia di Malaysia, dan bagi umat Islam di Malaysia secara khususnya. Moga-moga Allah SWT angkat wabak yang menimpa kepada kita, umat manusia di mana saja mereka berada, khususnya di Malaysia. Moga-moga Allah SWT angkat wabak ini dan dikembalikan oleh Allah kepada kita nikmat keamanan, ketentraman, kesejahteraan, dan moga-moga Allah SWT golongkan kita dalam golongan orang yang bersyukur kepada Allah dengan nikmat-nikmat yang cukup dan sangat berharga Allah berikan kepada kita. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati semua yang hadir di sini, diberikan sehat walafiat, diberikan barakah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dipanjangkan umurnya dalam keadaan sehat walafiat, diberkati keluarganya, diberkati zuriyahnya, diberkati hartanya, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan moga-moga nikmat yang Allah berikan ditambahkan lagi oleh Allah keberkatannya dan tidak diambil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Islam semua lengkap. Tu nak tengok pada zaman dulu, mana banyak hospital. Betul je? Mana banyak klinik pada zaman dulu. Tapi mereka ikut cara Islam tuan-tuan. Ya? Kita lagi banyak klinik, banyak hospital, lagi banyak orang sakit. Dengan virus, tuan-tuan Allah, benda yang tak nampak orang takut. Yang boleh memberi susah, memberi senang, Allah saja.